Polisi. Polis. Bukan polis. Ma. Oke, assalamualaikum. Assalamualaikum. Oke, hari ni aku nak kecek Kelantan ya. Sebab hari ni kita buat apa ni? Konten berlainan sikit. Ada sikit abunyi luar-luar tu. Sebab aku takut bini aku tak faham. Boleh lah. Boleh lah sikit-sikit. Apa ni? Hari ni kita nak kecek pasal bahasa Cina. Okey, sebab setiap negeri dalam bahasa Cina lain. Contohnya Kelantan. Kelantan je aku tahu. Kelantan. Aku masa selalu nak balik kampung, mak bini aku call mak aku, mak mentua aku, dia cakap I won't go to Cilantang. Bukan. Cakap yang nak balik Cilantang. Aku kata Cilantang, Cilantang. Apa dia? Oh, rupanya dia orang takut. Dia orang, kalau you cakap bahasa Cina, Cilantang lah. Dia orang cakap semua negeri dalam Malaysia ni, kalau dalam bahasa Cina, dia akan ditukar. Contoh Kelantan jadi Cilantang. Okey. Hari ini mungkin ramai yang orang Melayu tak tahu. Mungkin hari ini kita orang akan kongsikan apa setiap nama negeri, apa nama negeri. Iyalah. Negeri dalam bahasa Cina. Betul. Okey. Sebab sekarang coronavirus kan. Lepas tu hari-hari tengok di apa ni keputusan setiap negeri. Lain-lain. Jadi hari ini belajar sikit bahasa Cina, okey. Tentang negeri dalam Malaysia. Okey. Okey, start dari negeri Kelantan, negeri dari atas lah, dari atas ke bawah, lepas tu dari selatan ah. Dari atas ke bawah, kiri ke kanan. Ikutlah. Dari atas apa? Perlis lah. Oh, geografi ni fair ni. Perlis bukan atas. Perlis utara. Utara paling atas dia Kedah ataupun Penang. Hang lagi fit. Polis paling tinggi, paling atas. Okey lah. Sebab dia nak guna bahasa dia. Pasal langal lah. Kalau tengok betul-betul map, sekejap lagi aku tunjuk map. Polis duduk tepi ni. Penang, Kedah. Okey, apa-apa pun jom. Yang pertama, apa dia? Syah, bangun. Duduk apa-apa. Kedah lah. Okey, first Kedah. Okey, Kedah dalam bahasa Cina apa? Cita. Cita, tak ada bunyi Kedah kamu. Cita. Sebab ke dalam bahasa Cina tak ada bunyi ke, perkataan ke. Jadi Kedah tu cita. Cita. Bukan cita ya. Cita. Okey, lepas tu Perlis. Perlis. Apa Perlis? Perlis ah. Polis. Polis. Bukan polis. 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 Tapi kalau bahasa Cina, poli itu kaca. Patut ke? Perlis itu jadi kaca. Tak adalah, cuma guna bunyi dia aja. Okey. Patut apa lagi? Kelantan. Cilantan, aku tahu Kelantan. Cilantan. Cilantan. Sebab contohnya aja ni. Contohnya Cilantan, polis, apa tadi? Kedah. Cita. Cita. Kalau sebut macam tu semua orang Cina faham ah? Faham. Oh, memang perkataan dia tu dah fix dah. Fix. Dalam geografi skor rendah. Aku takut dia orang reka-reka aje. Tak, memang dah fix dah. Okey. Pasu Penang. Apa Penang? Pingcheng. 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 Okey, Penang Pingcheng. Senang ah. Penang senang je. Tu apa? Perak ya? Pili. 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 Baik letak kat Perlis pili tu. Baru nampak sikit. Mana tahu. Pili. Okey. Perak. Okey. Lepas tu mana lagi ya? Pahang. Heng heng. Oh, Pahang ada bunyilah. Heng heng. Okey. Okey. Lepas tu Terengganu. Dulu panggil Ting Jia Lu. Dululah. Sekarang tukar jadi Teng Jia Lu. Teng Jia Lu. Kenapa tukar? Taulah, macam Sarawak pun dia tukar. Okey. Saya pun tak tahu siapa yang tukar tu.
Lepas tu, Selangor. Xue lan er. Sheng la er. Xue lan er. Sheng la oi. Lepas tu, KL, Kuala Lumpur. Di long po. Di long po. Di long po. Lepas tu, Melaka. Uh-huh. Ma liu jia. Macam Malaysia pula. Ma liu jia. Ma liu jia. Ma liu. Ma liu jia. Lepas tu, Negeri Sembilan. Uh-huh. Shen Mei Lan. Shen Mei Lan. Shen Mei Lan. Shen Mei Lan. Lepas tu, apa lagi ya? Johor. Johor. Rou Fo. Rou Fo. Rou Fo. Eh. Mana lagi? Oh, dah cakap ya. Okey, lepas tu Sabah Sarawak. Sarawak. Salaye. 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 Tadi Sarawak cakap dia ada dua, dia dah tukar sekarang. Dulu panggil Salaye. Oh. Sekarang jadi Salaye. Okey. Okay, lepas tu Sabah. Sapa. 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 Sapo. Sapa. Okey. Lepas tu Sapa Bo. Lepas tu yang apa tu, Labuan lah. Panggil Labuan lah. Uh-huh. Labuan. Wilayah. Wilayah Labuan ya. Uh-huh. Wilayah Labuan. Naming. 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 Okey. Kalau nak wilayah tu, sebut semua wilayah Labuan tu, Naming Zhi Xia Qu. Panjang pula tak. Naming tu Labuan? Ha, Naming. Wilayah? Zhi Xia Qu. Oh, Zhi Xia Qu. Ha, kalau macam wilayah persekutuan lah. Aha. Sebenarnya dia Zhi Long Fo Zhi Xia Qu, tapi panggil Zhi Long Fo je lah. Orang tahu lah. Putrajaya. Pucheng. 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 Okey. Pucheng dek. Pucheng. Okey. Dah. Lepas tu. Apa lagi ya? Ha, Malaysia. Hmm? Malaysia panggil apa? Ma Lai Si Ya. Ma Lai Si Ya. Ma Lai Si Ya. Ha. Pandai dek. Ma dah habis lah? Ya. Ha. Dah 13. 13. 11. 11 negeri dengan 3 wilayah. Ha. Ya. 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 Bebe. Susah. Bebe. Ha. Adik, go. Luang. Go. Go. Budak ni. Apa ni? Go. Okey, kita ulang sekali lagi. Yang ni tak ada gangguan, contohnya kita direct. Daripada Perlis, Kedah Perlis ni. Nah. Okey, okey. Lai, lai, lai. Lai, papa. Okay, mula-mula first. Kedah. Mula-mula first. Kedah. Jita. Okay. Perlis. Perlisi. Itu. Ping. Eh, Penang. Ha, Pulau Penang. Pincheng. Lepas tu. Kelantan. Jilantan. Perak. Pili. Pahang. Penghang. Lagi. Terengganu. Terengganu. Pinjanu. Ataupun Tengjalau. Lagi. Selangor. Xuelaner. Melaka. Maliujia. Negeri Sembilan. Shen Mei Lan. Johor, Rou Fo, Sarawak, Salaye, Sabah, Sabah. Itu je. Ah, Zhi Long Fo, Kuala Lumpur, Zhi Long Fo. Adik cakap Zhi Long Fo. Okey, mungkin video ni tak apa ni? Tak sebest mana, tapi berilmu bagi aku.
kita boleh tahu apa ni, negeri-negeri atau wilayah terbuat, wilayah persekutuan dalam Malaysia ni mempunyai nama tersendiri dalam bahasa Cina. Ya. Ha, contohnya nanti next episode kami akan buat setiap negeri daerah. Contohnya kalau Selangor ni Kelang, dia tak panggil Kelang. Dia panggil apa? Pasheng. Ah, Pasheng. Nanti kita akan buat apa ni? Episod. Contohnya kita akan ada episod 12 ah. Berbagai-bagai episod lah. Okay. Contohnya episod ni Kelantan. Ah, daerah Kelantan kalau Kota Baru panggil apa, ni panggil apa. Okey. Tu episod Kelantan, lepas tu episod Sabah, Sarawak, Johor. Kita akan buat episod yang berpecah mengikut daerah. Ni sekarang kita buat pecahan daripada Malaysia, negeri-negeri. Ikut. Ikut. Tak semestinya negeri. Nah, belajar bahasa Cina. Kita belajar bahasa Cina. Iya. Okey, mungkin setakat itu saja video aku kali ini. Jangan lupa like, share dan subscribe. Bye-bye. Bye-bye. Aisyah nak nenek. Nak tidur ke? Tak. Si, ni atas ni, atas ni muka. Ni adik atas ni. Atas ni lah. Dah. Okay. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, Syah. Mwah. Mwah bunyi. Mwah.